Ayla. Ay, kunti na lang pa kapa ito. Kapag ila. Budo, aku apa udah deh. Aku play Dota Pro. Ayah, itulah bagau. Suruh kopi pun tak kau terpani kan apa? Macam gini bah, kau geng PA bah tadi. Apa bagau ni? Tadi finish, sekarang mana? Repek. Mana bah tu kita? Jap mas. Mana sih bar? Apa kau ni tu? Mencuri tu? Nanti je lah. Boleh bah. Jadi lepas ni ke mana kita ni? Lagi cepat. Di belakang. Apa? Dengar apa lagi? Dengar apa? Ay, kau tidak nampak apa itu? Apa gila? Kopi jack itu semua. Astaga, ada semut melintas kah? Ayah, kita kena hormat menghormati sama makhluk. Kalau semut pun kena hormat, apakah lagi manusia? Kau tahu gak? Tidak! Guys, tapi semutlah yang buat kita jadi pelupa. Oh iya kan? Betul juga. Kita pijak gila. Wih, kau gimana gila? Kamu ah? Jangan lupa subscribe. Jangan lupa. Yes. Yes. Thumbs up, thumbs up. It was at this moment that he knew he fucked up. Thumbs up. Thumbs up.